Sedar atau tidak, perkhidmatan penghantaran kini berkembang pesat di negara kita. Semakin hari, semakin mendapat sambutan. Situasi ini telah membawa kepada kemunculan lambakan perkhidmatan penghantaran yang mana menawarkan perkhidmatan hampir sama tetapi dengan keunikan tersendiri. Kelengkapan yang ditawarkan juga cukup sempurna. Jadi, untuk video kali ini, kami akan kongsikan 5 perkhidmatan penghantaran yang mungkin boleh anda cuba. Okey, baiklah, kita mulakan dengan LalaMove, salah satu nama besar dalam industri khidmat penghantaran di Malaysia. Ia menawarkan pelbagai perkhidmatan, termasuklah penghantaran makanan, penghantaran dokumen dan banyak lagi. Dengan aplikasi yang boleh diakses menerusi peranti pintar dan juga komputer, ia sentiasa menghubungkan anda dengan penghantar, sekaligus membolehkan anda menjejak penghantaran dalam masa nyata. Syarikat ini juga mempunyai pelbagai jenis kenderaan bagi memenuhi keperluan ramai yang agak berbeza, antaranya seperti lori, kereta, van dan juga motosikal. Kadar penghantaran adalah bermula RM5 untuk penggunaan motosikal dan RM100 untuk penghantaran menggunakan lori. Setiap harga penghantaran dikira berdasarkan jarak dan bukan berat sesuatu barang. Khidmat penghantaran ini juga adalah menarik untuk anda cuba. Apa yang membezakannya dengan yang lain ialah ia beroperasi dengan rangkuman yang agak luas. Di mana anda bebas untuk memesan makanan dari mana sahaja walaupun tidak terdapat dalam senarai mereka. Sebagai contoh, anda mahu membeli makanan di pasar malam atau mana-mana restoran yang tidak menyediakan servis penghantaran makanan. Anda boleh menggunakan servis ini. Tapi apa yang penting, lokasi haruslah tepat. Ia juga menawarkan perkhidmatan penghantaran barangan yang lain dalam tempoh masa yang pantas. Pada masa sama, jika anda ketinggalan apa-apa barang, ia juga boleh bantu menyerahkannya kepada anda. Ini juga salah satu pengendali khidmat penghantaran yang boleh anda cuba. Ia menawarkan perkhidmatan barang dalam tempoh satu hari sahaja. Melaluinya, anda boleh menghantar pelbagai barangan seperti dokumen penting, bungkusan, makanan dan banyak lagi. Menariknya, anda boleh menempah penghantaran barang tanpa perlu membuat akaun pada aplikasi. Sebaliknya, hanya menyertakan nombor telefon pengirim dan penerima sahaja. Tapi, untuk penggunaan yang kerap, anda disarankan untuk membuat akaun supaya anda boleh melihat setiap butiran pesanan termasuklah pencetakan resit, sejarah pesanan dan banyak lagi. Aplikasi ini hanya menyediakan dua jenis kenderaan sahaja, iaitu kereta dan motosikal. Untuk motor, kadar penghantaran bermula RM5, manakala kereta pula bermula RM7. Seterusnya ialah GoGet. Ia juga menawarkan pelbagai perkhidmatan penghantaran barang dengan kadar yang sesuai, termasuklah makanan, barang dapur, dokumen penting dan sebagainya. Melaluinya, anda boleh memilih pelbagai perkhidmatan untuk digunakan. Sebagai contoh, dispatch untuk penghantaran dan pengambilan barang, food untuk pembelian makanan, shopping untuk pembelian barang di pasaraya dan pelbagai lagi. Pada masa sama, ia juga dapat bantu anda mencari duit lebih dengan menjadi seorang penghantar yang mana akan dibayar untuk setiap tugasan yang dilakukan. Kadar asas bermula RM6 dan setiap harga bergantung pada jarak serta masa yang diambil oleh penghantar. Pembayaran boleh dibuat sama ada melalui tunai ataupun kredit GoGet. Okey, baiklah, kemudian adalah Grab. Terdapat pelbagai jenis perkhidmatan di Grab bagi memenuhi keperluan ramai, termasuklah penghantaran makanan, penghantaran ekspres seperti dokumen, pengangkutan, perlindungan insurans dan banyak lagi. Ia sangat mudah digunakan dan bayaran boleh dibuat secara tunai ataupun dompet digital. Cara menggunakannya adalah anda hanya perlu muat turun aplikasi Grab menerusi Google Play Store dan Apple App Store. Okey, baiklah, sebenarnya banyak lagi pengendali khidmat penghantaran yang tersedia, tetapi ini adalah di antaranya. Jadi, sekian saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bertemu lagi di video akan datang. Bye!